Sementara itu, Perdana Menteri Palestin Mohammad Shtayyeh tidak dapat menahan kesedihan ketika sesi pembukaan mesyuarat kabinet di Ramallah selepas beliau bercerita tentang seorang ibu yang anak-anaknya tertanam di dalam runtuhan di Gaza. أطفال يكتبون أسماءهم على أجسادهم لكي يتم التعرف على جثامينهم. والدة الأطفال الثلاثة الذين دفنوا تحت الركام تقول لأطفالها خلوني أشوفكم. الرحمة للشهداء والخزي والعار للمجرمين. Shtayyeh tidak dapat menahan air mata selepas membaca naskah cerita mengenai kanak-kanak di Gaza yang terkubur di bawah runtuhan akibat bedilan roket Zionis. Jelas Perdana Menteri itu, Israel merancang untuk melepaskan bom nuklear ke atas Gaza. Dalam pada itu, Mohammad Shtayyeh mendesak Mahkamah Jenayah Antarabangsa untuk mendakwa Israel atas jenayah yang dilakukan di Gaza.